Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma jibur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad. Allahumma aafi ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ihfaz ummata sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad rahmatan 'ammah ya rabbal 'alamin. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad maghfiratan 'ammah ya rabbal 'alamin. Allahumma farrij 'an ummati sayyidina Muhammad farajan 'ajilan ya rabbal 'alamin. Ya Allah, sayangilah umat baginda kami, baginda Muhammad. Ya Allah, tambahlah kekurangan umat baginda kami, baginda Muhammad. Ya Allah, perbaikilah umat baginda kami, baginda Muhammad. Ya Allah, sehatkanlah umat baginda kami, baginda Muhammad. Ya Allah, peliharalah umat baginda kami, baginda Muhammad. Ya Allah, sayangilah umat baginda kami, baginda Muhammad, dengan rahmat yang menyeluruh, wahai Tuhan semesta alam. Ya Allah, berilah pengampunan yang menyeluruh, wahai Tuhan semesta alam. Ya Allah, lapangkanlah umat baginda kami, baginda Muhammad, dengan kelapangan yang segera, wahai Tuhan semesta alam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.